Ada yang cerita, ada roh-roh yang berkeliaran di sekitar dewan sekolah tersebut. Today is all about Neyna story. Korang jangan lupa like dan subscribe tau. Hey guys, it's me Neyna and welcome back to Neyna Story. Jadi, hari ni aku akan kongsikan tentang beberapa cerita tentang sekolah yang paling terseram kat Malaysia. Boleh dikatakan semua sekolah dekat Malaysia ni ada cerita mistik dia sendiri. Sampai kan ada yang takut nak duduk asrama sebab takut kena kacau. Selalunya penghuni-penghuni asrama lah yang kena ganggu berbanding dengan pelajar yang datang hari-hari ke sekolah. Selalu gangguan-gangguan yang berlaku dekat pelajar asrama ni macam kena sampuk ataupun histeria, dan juga macam gangguan dekat toilet ataupun bilik basuh. Dan ada juga boleh dikatakan cerita-cerita seram tu macam hampir sama dan klise. Cerita tu macam turun-temurun, diturunkan dari satu batch ke satu batch. Dah macam cerita legenda lah pula kan. Sampai kan kita tak tahu tentang kesahihan cerita seram tu. Bila dia terjadi, betul ke? Jadi, pada hari ni aku akan kongsikan tentang 6 buah sekolah lama, sekolah yang dibina sebelum Malaysia ni merdeka. Dan sekolah-sekolah ni mempunyai kisah seram dia dan mempunyai kisah hitam di sebalik pembinaan sekolah tersebut. Semakin lama usia sesebuah sekolah, semakin banyaklah cerita seram yang akan dikongsikan. So without wasting any time, let's start it. Sekolah yang pertama ialah sekolah Penang Free School. Sekolah ni terletak di Georgetown di Pulau Pinang. Kalau korang nak tahu, sekolah Penang School ni merupakan sekolah yang paling tertua yang ada kat Malaysia. Penang Free School ni sebenarnya telah dibina pada tahun 1816 dan merupakan sekolah yang pertama yang telah dibina di Malaysia. Ataupun nama Malaysia sebelum ni dipanggil sebagai Malaya ataupun Tanah Melayu. Bila sekolah lama, maka banyaklah cerita-cerita seram yang pernah jadi dekat sekolah Penang Free School. Bayangkan usia sekolah ni dah cecah 200 tahun lebih. So, mestilah ada cerita-cerita seram dia. Cerita seram yang paling famous dekat sekolah ni, ada yang pernah mendengar jeritan seorang perempuan pada lewat malam. Dan diorang percaya suara yang menjerit pada malam tu adalah roh banduan yang telah diseksa pada masa zaman Jepun menjajah tanah Melayu. Sekolah yang kedua merupakan sekolah menengah kebangsaan Saint Michael. Sekolah ni sebenarnya telah dibina oleh Gereja Saint Michael. Sekolah ni terletak di Ipoh, Perak dan telah dibina sekitar tahun 1912. Sekolah Saint Michael ni pernah menjadi markas tentera Jepun, dan tentera Jepun telah menggunakan sekolah ni sebagai tempat untuk diorang ni menyeksa tahanan perang. Kisah seram yang famous yang berlaku dekat sekolah ni ialah di mana seorang pelajar ni kena sampuk sampai mati. Dekat sekolah ni sebenarnya ada satu gereja lama, dan dikatakan pelajar yang kena rasuk sampai mati tu, dia ni telah ceroboh masuk ke gereja tu dan mengambil sesuatu dalam gereja Saint Michael tu. Jadi bila balik daripada sekolah, pelajar ni terus demam dan kemudiannya dia kena sampuk sampai meninggal. Walaupun tu gereja lama, tapi gereja tu masih lagi digunakan untuk aktiviti keagamaan pelajar yang beragama Kristian. Selain cerita seram pelajar ni mati sebab kena sampuk, salah satu cerita lagi yang famous ialah ada juga yang pernah nampak lembaga seorang paderi yang tidak mempunyai kepala di gereja tersebut. Sekolah yang seterusnya adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Victoria. Sekolah Victoria merupakan sekolah yang tertua yang berada di Kuala Lumpur. Sekolah ni telah dibina pada tahun 1893 dengan sokongan Presiden British.
Jadi bila dia dah mendapat sokongan daripada resident British, maka sekolah tu pun terus dibina. Nama sekolah Victoria ni diambil sempena memperingati Jubli Emas Ratu Victoria. Sekolah ni juga mempunyai sejarah di mana tentera Jepun pernah ambil sekolah Victoria ni untuk dijadikan markas diorang. Ramai tentera British dan juga penduduk tempatan pada masa tu kena seksa dengan cara yang sangat-sangat kejam. Dan diorang ni telah diseksa di ruang bawah tanah Sekolah Menengah Victoria. Disebabkan sekolah ni mempunyai sejarah hitam dia yang tersendiri, ramai pelajar ternampak penampakan tidak kira pada waktu siang maupun malam. Banyak juga kes-kes pelajar ni telah dirasuk oleh roh-roh di situ. Salah satu cerita yang agak famous dekat situ, pernah juga ada cerita tentang salah seorang anggota band yang membuat latihan sampai lewat malam. Secara tiba-tiba dia ni hilang dan kemudian dia telah dijumpa di atas tangki air. Lepas tu bila diorang ni jumpa dia, diorang pun tanyalah macam mana dia boleh ada dekat tangki air tu. So dia pun jawab lah, pada malam tu dia nampak ada seorang perempuan ni duduk dekat tangki air tu. Lepas tu dia pun datang dan tanyalah perempuan tu sebenarnya perempuan tu nak ke mana. Dan selepas dia tanya soalan tu, dia dah tak ingat apa-apa lagi. Sekolah yang seterusnya ialah Sekolah Methodist Boys di Kuala Lumpur. Sekolah ni telah dibina pada tahun 1897 dan merupakan salah sebuah sekolah yang tertua dekat Malaysia. Sekolah ni sebenarnya ada terowong bawah tanah yang menghubungkan dengan sekolah SMJK Confucian. Ada yang cerita ada roh-roh yang berkeliaran di sekitar dewan sekolah tersebut. Ada sesetengah pelajar yang ternampak ataupun terdengar bunyi tentera Jepun sedang berkawat pada lewat malam. Sekolah yang seterusnya adalah Sekolah Kebangsaan Danau Perdana Kuala Lumpur. Sekolah Danau Perdana ni sebenarnya telah dikosongkan sejak tahun 2005 lagi. Punca sekolah ni ditinggalkan adalah kerana tanah dekat kawasan sekolah tu dah tak selamat dan terdapat kesan retakan pada dinding bangunan sekolah. Jadi bila ada bangunan yang ditinggalkan, dah tentulah ada penghuni lain yang menetap dekat situ. Kisah seram yang popular tentang sekolah ni adalah tentang kisah Kak Ponti yang tinggal di bangunan sekolah tersebut. Dikatakan Kak Ponti ni adalah roh seorang perempuan yang mati ketika mengandung. Dan diorang percaya hantu Kak Ponti ni adalah roh seorang cleaner yang pernah bekerja dekat sekolah tersebut. Sekolah legend terseram yang terakhir ialah Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Ling di Pulau Pinang. Sekolah ni terletak di Pulau Pinang dan dia telah dibina sekitar tahun 1923. Selepas tu Angkatan Tentera Darat British telah ambil sekolah tu dan diorang jadikan sekolah ni sebagai sebuah hospital tentera pada tahun 1941. Masa Jepun datang ke tanah Melayu, iaitu lepas Perang Dunia yang Kedua, terjadi pembunuhan yang beramai-ramai terhadap orang Cina Malaya pada masa tu. Kejadian sejarah hitam ni dikenali sebagai Sok Ching ataupun bahasa Melayunya pembersihan Cina. So masa terjadi berdarah ni, ramai guru-guru dan juga pelajar sekolah ni telah dibunuh. Dan disebabkan sejarah hitam dan berdarah ni, ada yang pernah nampak kelibat guru-guru tersebut dan juga pelajar-pelajar yang terkorban dalam tragedi itu dilihat berkeliaran di sekitar kawasan sekolah tu. Selain tu, kejadian histeria pun selalu terjadi di sekolah tersebut. Dan kadang-kadang ada anjing ni menyalak secara tiba-tiba kepada sesuatu, sedangkan pada mata manusia tak ada apa-apa. Aku yakin dekat sekolah korang pun mesti ada cerita-cerita seram yang pernah terjadi. Dan mungkin ada antara korang ni yang pernah mengalami pengalaman seram dekat sekolah korang. Please komen di bawah. But firstly, sebelum aku tamatkan video ni, aku nak ucapkan terima kasih sangat-sangat sebab korang channel Neyna Story dah capai 50
1k subscribers. Korang memang the best. Terima kasih sebab korang memang banyak support aku. Ada yang subscribe aku daripada aku 1k subscriber dan sampai sekarang still lagi setia dengan channel Neyna Story. Selalu komen, selalu support, bagi kata-kata positif. Thanks a lot. Aku hargai sangat-sangat lah. Terima kasih sangat-sangat. Dan sempena 50k subscribers ni, aku akan buat question and answers, iaitu Q&A. So pada korang yang memang nak tanya aku, ada soalan-soalan yang korang curious tentang aku, korang boleh drop komen korang kat bawah juga. Dan aku akan pilih beberapa komen untuk aku masukkan ke dalam next video aku. So next video aku tentang Q&A. Aku akan jawab soalan-soalan korang lah. So hanya selected questions only. So thanks again dan terima kasih banyak-banyak yang sokong Neyna Story sampai ke hari ini. Dan ya, macam biasa, pada korang yang belum lagi subscribe, yang mana dah tengok video aku ni dah lama tapi lupa nak subscribe, pastikan korang check dulu sama ada korang dah subscribe ke belum. Okay? Dan kita akan jumpa lagi pada video yang akan datang.